Sabtu 3 November berlangsung konsert Dekad Afghan sempena 10 tahun beliau dalam industri hiburan. Jom kita saksikan di sebalik kemeriahan konsert Afghan di Malaysia. Konsert Dekad Afghan ini telah berlangsung di Plenary Hall Kuala Lumpur Convention Center yang dihadiri seramai 2,500 peminat bagi meraihkan ulang tahun Afghan dalam industri muzik. Hebat, hebat. Dan dalam konsert tersebut juga, Afghan menghiburkan peminat beliau dengan lebih 20 buah lagu. Ha ha, tengok tu. Suara mantap, suara power, persembahan juga unik dan mengagumkan. Tahniah Afghan.